dong tajuk aku. Tapi mesti korang semua layan, suka. Dan lagu ni dia ada step dia tak? Step dia mudah je. Tak apa, macam mana? Boleh tak? Jadi macam mana? Macam mana? Step dia simple je. Walaupun semua anda semua duduk, tapi still nak buat step. Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Siapa pun kau masuk? Yes. Kita silakan, Abidul. Thank you.